Seramai 10,178 keluarga atau 51.6% daripada 19,731 yang dibantu telah berjaya keluar daripada kepompong kemiskinan sejak program tersebut dilaksanakan pada tahun 2010. Menteri Pertanian dan Industri Asas Tani Datuk Seri Ahmad Sabri Cik berkata, projek Azam Tani ini merupakan salah satu inisiatif kerajaan dalam membantu isi rumah yang berpendapatan rendah melalui projek pertanian. Ianya melibatkan sektor penanaman, perikanan, ternakan, pemprosesan hasil tani, perniagaan hasil tani dan perkhidmatan pertanian melalui e-kasih yang memperuntukkan sebanyak RM226.16 juta Malaysia. Tetapi catatan menunjukkan bahawa daripada 5 tahun dalam masa 5 tahun 2011 hingga 2016 19,000 yang terlibat keluarganya mungkin sedikit tapi 19,000 yang terlibat 10,000 berjaya dikeluarkan daripada kepompong kemiskinan. Meniaga di pasar tani pendapatan 1,000 menjadi 10,000. Buat halang dulu 1,000 sekarang dah 5,000 pendapatan. Yang bertani betik saja 2,800 menjadi 7,000. Ada yang buat labu sayur, campur-campur bagaimana membuat, menjaga, menjual barang-barang kucing, buat hotel kucing hinggakan dapat jualan RM50,000 sebulan. Saya mengatakan bahawa saya ini berterima kasih kepada agensi-agensi kita. Ya, ada banyak Azam. Saya tanya Kak Hajar sebentar tadi. Dia ada Azam Niaga, Azam Kerja, Azam Khidmat, Azam Tani. Dan ramai berpendapat antara banyak Azam yang paling berjaya inilah Azam Tani. Sementara itu, Rohani berkata, sehingga bulan Jun lalu seramai 38,838 daripada 193,762 peserta yang menyertai Azam Tani berjaya di bawah kementeriannya. Beliau berkata, jumlah peserta yang ramai itu menunjukkan program tersebut mendapat kejayaan yang besar sekaligus menjana pendapatan khususnya di luar bandar. Sehingga itu tahun ini, tahun 2016, program ini telah berjaya mengumpul penyertaan seramai 193,762 orang peserta dan 38,838 daripadanya adalah di bawah kementerian saya. Sesungguhnya, kejayaan dari Azam Tani tu, saya kumpul-kumpul buat untuk buka kedai kucing tu. Target saya tu kalau boleh nak buat banyak cawangan lah. Kan? Buka cawangan. Adik cake shop ni biar ada kuasa utara ni biar banyak tempat. Bermula dengan arang tempurung. Sekarang ni ada arang bakau, arang gelam, arang balak. Dan arang tempurung saya dah innovate kepada produk. Mengenai penapis air, nan ubat gigi. Sekarang ni apa viral ubat gigi yang debu. Saya terpilih Azam ni sebab saya miskinlah, miskin Tegal. Dengan pendapatan dalam 1,000 sebulan, keluarga besar. Alhamdulillah saya dapat mesin pertama kali 10,000, dapat 3 mesin. Dari mesin tu saya ambil masa dalam 2 tahun. Maksudnya dalam masa 2 tahun ni saya mampu daripada 1,000 dahulu kepada dah lebih dalam 60,000 sebulan. So daripada mula saya daripada PPK, anjuran PPK, dia ada bantu sikit lah. Seperti macam kemah apa semua itu PPK. Mulai daripada tahun 2011. Itu Datuk Noh bagi peruntukan untuk apa kemah. So lepas tu Azam Tani masuk. Saya follow dia,
Dia ada bagi peruntukan apa semua juga. Saya menambahkan modal saya, itu melonjakkan saya punya pendapatan. Turut hadir Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat Datuk Seri Rohani Abdul Karim serta dua timbalan Menteri Pertanian dan Industri Asas Tani Datuk Seri Tajuddin Abdul Rahman dan Nogeh Ngombek.